Sebenarnya hari ni aku nak review sebuah monitor yang dibuat khusus untuk para programmer yang bernama BenQ GW2790QT. Tapi aku tak sure lah apa maksud QT ni. Maybe dia nak nampak cute ke apa kan QT. But anyway, aku secara peribadi aku dah lama pakai monitor BenQ ni. Dan ia adalah sebuah monitor yang sangat terbaik dan sangat praktikal lah untuk para programmer yang di luar sana. Terutamanya kenapa? Korang kena tengok video ni sampai habis. Okay, so monitor BenQ 2790QT, korang boleh tengok dia punya design sendiri dah sangatlah minimalis. Dan yang paling penting adalah dia besar yang sesuai untuk para programmer yang coding panjang-panjang. So dari segi coloring, aku suka, sangat-sangat suka sebab dia warna putih. Dia boleh match dengan macam-macam IKEA punya furniture. Kalau korang aim untuk ada setup desktop yang minimalis, yang whiteys, ada ke bahasa whiteys, yang macam putih-putih macam tu, ini sangatlah sesuai untuk korang, lagi-lagi kalau korang ni adalah seorang programmer. Okay, so in terms of dia punya technical punya specification, korang boleh tengok dia punya LCD dia bersaiz 27 inci, yang mana dia punya aspect ratio dia adalah 16:9. Kemudian resolution dia adalah QHD, yang mana agak besar. Kemudian refresh rate dia adalah 75 Hz. Display color dia ada sebanyak 16.7 million. Banyak tu. Color bit dia ada 8 bits. Dan berat dia pula, kalau dia pakai kaki dia adalah 8.4 kilo, dan kalau tak pakai kaki berat dia adalah 5.5 kilo. Lepas tu built-in speaker dia adalah 2 watt kali 2 kiri kanan. Kemudian ia juga mempunyai HDMI input, kemudian DP input, kemudian DP untuk in dan DP untuk out untuk MST, yang mana korang boleh combine banyak-banyak monitor dan output dia menggunakan satu kabel sahaja. Lepas tu dia ada USB-C connectivity, lepas tu dia ada USB 3.2 generation 1, lepas tu dia ada headphone jack dan sebagainya, yang mana korang boleh tengok dia punya specification dekat sini. Okay, tak hanya design dia cantik, kita ada banyak lagi dia punya features. Yang pertama iaitu, yang mana aku rasa benda ni sangatlah praktikal dari dulu sampai sekarang dan forever pun, adalah sebab dia ada USB-C punya connection. Kenapa aku cakap dia USB-C punya connection ni sangatlah berbaloi? Sebab aku ada banyak laptop, MacBook, lepas tu ada office punya laptop, aku pakai ThinkPad, lepas tu aku ada iPad dan segala macam-macam lagi Type-C yang boleh connect lah kepada sini. Even aku nak charge apa segala macam pun, korang punya vape, korang punya port yang accept input dia dengan Type-C tu pun korang boleh charge dekat sini. So kalau korang nak tahu, sekarang aku dah tak pernah sekalipun pakai MacBook punya charger. Tak pernah. Aku simpan. Sebab apa? Sebab BenQ monitor ni dia dah ada dia punya sendiri charger dia. Tak tahu nak cakap charger, connection, kita panggil dia connection lah. Dia dah ada sendiri dia punya built-in connection, yang mana dia punya power delivery tu adalah 65 watt. Dah cukup banyak dengan compare dengan yang original pun. Dan yang paling penting, satu, tak payah buat charger, dua, tak payah pakai HDMI. Dengan hanya sehelai atau seulas atau sebatang itu kabel C punya, Type-C punya kabel. So itu yang pertama. Yang kedua, kita ada yang nama dia iCare Technology. iCare Technology ni adalah sebuah modul yang agak besar, yang mana BenQ ni sangat bagus sebab dia sangat fokus kepada eye care, apalagi orang-orang programmer macam kita, macam aku, macam korang semua, yang mana mata kita makin lama akan menjadi mata pandai ataupun kerosakan mata yang lainnya, boleh jadi sharingan ataupun apa-apa yang mata dekat bawah mata tu ada warna hitam. So basically BenQ telah disertifikasikan oleh TUV, yang mana korang tak perlu ragu-ragukan lagi dia punya eye care, punya integration, punya teknologi dan semuanya, yang mana BenQ boleh menjaminkan mata korang tu punya kadar kerosakan tu menjadi rendah. So dari situ, dekat sini BenQ menawarkan features banyak, yang mana yang pertama kita ada BI, yang itu Brightness Intelligence. Yang mana brightness intelligent tu adalah, kalau korang dekat terang, dia akan automatik jadi terang. Kalau gelap, dia akan automatik jadi gelap. So dia akan adapt dekat mana sahaja korang berada, gelap atau terang. Okay, so selain daripada brightness intelligence, dia ada juga low blue light plus, yang mana dia boleh control blue light. Yang mana kalau korang tahu, kalau korang search dekat Google, blue light tu sangatlah merosakkan mata. Apalagi kalau korang setiap hari memandang korang punya monitor sahaja untuk programming dan sebagainya. So, BenQ menawarkan low blue light plus. Korang boleh atur sebanyak mana low blue light yang korang perlu.
Kalau aku suka low blue light yang paling kuat sebab aku seorang programmer yang suka fokus. Siapa je yang tak fokus kalau programming kan. Selain tu juga BenQ mempunyai color modes. Dia mempunyai dalam sekitar 7 color modes. Yang mana yang pertama tu dia ada coding mode. Ni yang paling gempak lah memang untuk coder ataupun programmer. Lepas tu dia ada care mode. Lepas tu dia ada M-book mode. M-book ni MacBook lah. Aku pun ingatkan M ni manual book ke apa. Lepas tu dia ada movie mode. Lepas tu dia ada game mode. Lepas tu yang last sekali dia ada e-paper mode. So daripada 7 mode-mode yang disediakan oleh BenQ, mode yang aku paling suka ada 2. So yang pertama yang aku suka tu adalah dia punya coding mode lah sebab aku programmer kan. So coding mode tu dia best. Kenapa kan? Sebab dia macam dia menggelapkan apa yang gelap dan dia menterangkan apa yang terang tau. So kalau nak dibandingkan dengan standard mode yang tak ada coding mode ni, background dia macam ni lah yang korang nampak. Lepas tu tulisan dia pun agak tenggelam, so dia akan mengurangkan fokus. Basically aku boleh cakap aku boleh bekerja lagi lama lah kalau aku pakai coding mode tanpa tak pakai coding mode. Contohnya macam kalau aku coding sendiri pakai laptop aku, biasa kalau aku coding dalam 8 jam ke atas seharian tu memang mata akan jadi sakit ataupun mata akan jadi gatal dan sebagainya. Dengan BenQ pakai coding mode ni, mata lebih selesa lah dan kuranglah semua kejanggalan yang terjadi dekat mata ni. So itu satu. Yang kedua yang aku suka tu dia punya M-book mode. Awal aku ingat M-book ni apa benda lah. Lepas aku baca-baca dia punya FAQ dia, rupa-rupanya M-book ni MacBook mode tau. So yang bestnya kalau korang mau kepada fotografi ataupun video editing yang korang punya default platform, korang punya main platform tu korang pakai Mac. So dia memang exactly same lah dengan MacBook, yang mana aku sangat-sangat suka lah. So aku tak perlu nak calibrate, aku tak perlu nak tukar warna sana dan warna sini, aku tak perlu apa-apa calibration lagi sebab dia dah sama sebiji macam MacBook yang aku ada. Dan yang terakhir, dia ada juga sebuah software dia boleh customizekan korang punya keperluan untuk mata korang. So in terms of dia punya software, korang boleh tengok dia punya BenQ iCareo, semua ada functionalities ada. Dia punya low blue light pun boleh, kita boleh adjust kat sini, semuanya customizable. Lepas tu kita ada reminder, lepas tu kita yang paling gempaknya kita ada distance reminder, okay? So kalau kita dekat sangat kan dekat sini, see, dia akan beritahu getting too close to the screen, please keep distance. Okay, so lepas tu kita nak check juga BenQ monitor ni punya selok-belok, belok ke tepi, ke kanan dan sebagainya. So basically atas bawah memang korang boleh pergi paling minimal macam ni dan paling atas korang boleh pergi maksimum macam ni. So kalau leher korang panjang, korang boleh tinggi macam ni. Kalau leher korang pendek, korang boleh pergi macam ni. Okay. So selain itu, korang juga boleh buat dia menjadi vertical. So contohnya kalau korang seorang yang suka pakai banyak-banyak monitor, so ini boleh menjadi monitor secondary korang. Yang mana kalau korang tengok kat sini, korang boleh tukarlah dia punya resolution menjadi portrait. Okay, by the way, BenQ punya monitor dia ada built-in microphone dengan speaker. Yang mana kalau korang bukanlah seseorang yang suka invest dekat speaker yang sangat-sangat mahal ataupun dekat microphone dan sebagainya, korang hanya pakai monitor ni untuk meeting ataupun punya office meeting ataupun dan Discord apa semuanya, I can tell dia punya speaker dan mikrofon tu sangat-sangatlah mencukupi, especially bila mikrofon dia ada yang namanya noise reduction. Okay, so ni dekat phone aku ada, aku buka YouTube dan aku nak cuba cari anjing menyala. Okay, so kita letak anjing ni dekat sebelah kan, so boleh dengarlah suara anjing kan. Menyala lah kau anjing, okay. So dekat sini kita ada mikrofon on ataupun off. So sekarang aku nak buka voice memo. Okay, aku nak cuba record dan aku akan beri output daripada mikrofon yang digunakan oleh BenQ. Yang mana kalau kita pakai noise dia, reduction dia, kita ambil yang paling high. Okay. Testing, 1, 2, 3. Testing suara anjing dekat sebelah dan anjing kat sebelah. Anjing diam, anjing diam. Testing, 1, 2, 3. Testing suara anjing dekat sebelah dan anjing kat sebelah. Anjing diam, anjing diam. So sekarang aku nak bagi suara dia punya output, dia punya BenQ punya monitor punya sound output. And it's not bad. Okay, kita boleh dengar. Testing, 1, 2, 3. Testing suara anjing dekat sebelah dan anjing kat sebelah. Anjing diam, anjing diam. Okay, so macam tu dia punya suara output. Yang mana yang tadi dia punya mikrofon pun suara anjing dia tak ada. Sebab kita ada noise reduction dan sangat-sangatlah berguna kalau korang nak meeting. Kan, korang tak perlu pakai headphone, korang tak perlu cocok mikrofon dan apa. Yang mana semuanya ni sudah di built-in di dalam BenQ monitor. Okay, so itu sahaja untuk video kali ini untuk review BenQ punya monitor. Dan sebagai conclusion, BenQ, aku sangat-sangat suka monitor ni.
Yang paling best tu sebab USB-C. Aku memang suka plug and play macam tu. Sebab aku ada banyak multi-environment punya workspace. Aku ada laptop company, aku ada MacBook dan sebagainya. Kadang pun pakai iPad pun kita boleh cocok dekat situ juga. Dan so, kita just plug and play. Okay, kalau korang minta aku nak ratekan BenQ ni berapa per berapa, I would say 10 per 10 sebab I don't have any issues at all. Aku tak pernah ada isu dengan BenQ apa-apa pun. Semuanya aku sangat suka. Apalagi dia punya design sangat minimalis dan semuanya. And yup, ia sangatlah berbaloi untuk korang angkat, korang beli. Apalagi kalau korang ni seorang programmer, untuk mengelakkan mata korang rosak, untuk dapat ergonomic design dengan minimalist design dan segala macam-macam features yang lain. Sangat-sangatlah berbaloi untuk korang beli BenQ ni. So itu sahaja untuk video kali ni. I'll see you guys in the next video. Bye.